Bismillahirrahmanirrahim. Saya Fauziah binti Saleh. Seorang isteri dan ibu. Saya mempunyai 6 orang anak dan 10 orang cucu. Ya, jadi suami saya seorang akademik, ya, seorang akademisyen, seorang profesor yang baru saja bersara daripada universiti tempatan. Dan saya pula merupakan seorang, sebelum saya menceburkan dalam politik sepenuh masa, saya merupakan seorang jurulatih ataupun konsultan dalam bidang latihan. Latar belakang pendidikan saya ialah psikologi, kaunseling psikologi, dan pernah merupakan pengamal kaunseling. Kemudian beralih kepada bidang latihan, mula-mula dengan pelajar, kemudian dengan kerajaan, kakitangan kerajaan, seterusnya kepada korporat. Dan kini saya lebih memberi tumpuan kepada bidang latihan dalam kepada ahli-ahli politik. Ya, dan malah saya menubuhkan Akademi Keadilan dalam parti saya, dan saya juga merupakan konsultan antarabangsa kepada ahli-ahli politik di negara-negara lain.